jersi aku, kasut aku. Memang siapa? Orang kaya, orang businessman, sponsor jersi aku. Orang businessman, sponsor jersi aku, kasut aku. Korang ada? Pak. Eleh, berangan aku ni Ryan. Kalau macam tu mana satu ni? Pak. Kau lupa. Cepat. Mumpung. Aduh, aku tak apa dah. Pak. Amin, why not? Amin, why not? Betul kan? Lepas kau, aku Pak. Bukan dia macam tak ingat dah hidup. Dia manggang. Aku. Fuh, penat siut. Daripada dia. Sebab kau ni. Salah. Asyik nak cakap dari benda orang je kerja kau. Amin, why not? Kerja kau. Amin, why not? Fuh, penat siut. Ataupun jadi tukang jahit baju. Sebab kau ni jadi. Aduh, sebab kau ni Ayah Syed nak cakap dah hebat orang je kau cakap. Eleh, berangan lah aku ni Ryan. Muka Ryan. Ayah Syed nak cakap dah hebat orang je kau cakap. Muka kau ni jadi model lelaki juga kot. Ha, ataupun jadi tukang jahit baju. Buatlah, betul lah. Tak payahlah, kau tak. Berangai Ryan. Sekejap. Kau ni sebab kau. Aduh. Sebab kau. Ryan, jadi ke kerja kat KL tu nanti? KL ke bandar? Bang? Ya je. Oh, boleh. Jadi lah mak. Harap dapatlah kerja tu. Mak ni bukan apa, Ryan. Mak nak tahu, mak nak jen tahu. Jan. Mak ni bukan apa, Yan. Mak nak tahu, mak nak yelak, Jan. Terima kasih sangat, Mak. aku tahulah aku ni budak bodoh. Kurang diam, ah. Pak! Cuma ni? Betul. Dah lah, aku nak belah. Pak! Aku tu pandang kamera. Aku tahulah aku ni budak bodoh. Tak ada masa depan. Daripada lain korang ni, baik aku tidur. Balik. Dah, aku nak belah. Bukan mulai ni dulu. Hello. Tak ingat skrip kan? Bang! Pasal dah hidup. Action. Kita ni. Akulah. Kau ni. Macam. Pak. Cocok ayah. Ini ke tempat tu? Salah. Salah ke? Betul ke ada interview dekat sini? Betul. Sekejap je. Lepas ni. Pak. Lupa. Allah. Tak, lagi-lagi company macam ni. Memang taklah nak ambil kau kerja sini. Lupa. Paling pun kau kena ada degree kalau nak kerja kat sini. Memang takkan dapat lah aku. Okay, bang. Allah, mak. Pak! Nak
gaji tinggi dan tulisan kau macam ni. Sebab itu, kita nak bangun. Tapi tuan, awak yang macam ni, awak nak gaji tinggi macam tu? Tapi tuan. Tuan je. Tak ada tuan. Tetapi je sini. Awak keluar sekarang. Berambus. Taulah. Pejet kau kan. Pak. Tak jadilah. Tak jadi ya. Dia jadi lawak tu. Turun miskin tapi baik hati. Daripada jadi tuan. Pak. Kan. Okay, sambung kat situ. Dengan kelulusan awak yang macam ni. Tapi tuan. Lebih pak. Lama tapi tu pula. Tak apa. Kan. Kelulusan awak macam ni, awak nak gaji 3,000. Tapi tuan, saya nak kerja kat sini. Saya janji akan buat apa je yang tuan nak. Oh, salah ni ke? Salah. Dia ni low baru balik. Oh, sorry. Sekali lagi. Sorry Aziz. Awak nak gaji tinggi macam ni? Lambat ni. Lambat. Susah macam ni. Pak. Tuan, apa ni? Lebih baik jadi orang miskin daripada... daripada... Tuan. Apa ni? Pak. Lebih baik jadi orang miskin daripada... Kesian. Pak. Kesian. Pandang muka dia. Pandang muka dia. Okey, buka balik. Aziz, jangan angkat lagi tangan. Kesian. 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 Alamat terlebih. Okey, tumbuk. Pak. Okey, bawa dia. Okey, kat. Itu one. Okey, action. Pak. Okey, action. Ni. Sekejap lagi aku kasih calling kejaya. Kau. Jangan, lesen. Jumpa lu. Okey, action. Pak. Tak ada lah. Tak ada lah, mak. Lambat lagi. Pak. Squishy, mak. Squishy ni menyediakan perkhidmatan pembelajaran Pak face to face. tak ada apa lah. Squishy, mak. Squishy ni menyediakan Squishy ni menyediakan perkhidmatan jahitan secara online. Gembira, kita tengok je apa benda. Kita gembira je tengok. Insyaallah, mak. Ah, macam tu lah. Caya. Tapi tu lah, mak. Ryan sedih juga. Kadang-kadang. Ryan pun boleh berjaya macam orang lain. InsyaAllah, mak. Pak! Belum, dia nak cepat sangat. Okey, Abi, kita belum sampai lah. Apa tu, Yen? Tenun lama-lama tu, tenun menantu mak ke? Tak ada lah, mak. Jangan ke tak, John? Boleh nak ni? Hi, guys. Ryan here. Alhamdulillah, saya dah pun berjaya. Dengan join squish ini. Mak. Terbalik. Okay, Yen. Hi guys. Saya Hi guys. Ryan here. Alhamdulillah,
Saya dah pun join Squishy ni. Pak, saya dah pun berjaya join Squishy. Anda? Bila lagi? Tak boleh jadi orang jaya. Boleh buat lah, Komal. Alhamdulillah. Terima kasih, Ryan. Pak! Tak boleh, tak boleh.